perlu ikut arahan saya di hadapan. Cuba lihat ini sekali dalam review. Review sebelah kanan tu kita ada protect sheet dan di sana one no. Protect workbook bukan. Allah advantage bukan. The one we are looking for is protect and share workbook. Do you have it? Ramai tak ada kan? Sebab kita semua guna mesin baru. Yang lama itu, kenapa dia remove? Bukan remove lah. It has been made hidden. Sebabnya, sekarang ni kan tak popular tau. Tak popular, tapi tak popular. Sebab sekarang orang punya boleh drive, boleh shift kan. Boleh buat online collaboration kan. Boleh letak dalam cloud drive, boleh edit serentak kan. Jadi yang ni